Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ya masih lagi bersama dengan saya Akmal Nazri di dalam pentaksiran bilik darjah. Ha, saya pasti kalau kita bercakap dengan pentaksiran bilik darjah ni, kita akan bersama dengan seorang guru yang akan membincangkan hmm, macam mana lah kan pentaksiran bilik darjah bagi mata pelajaran apa tu? Ha, matematik dan siapakah guru yang akan bersama dengan kita kali ini? Jom tengok profil guru hari ini Baik, saya pasti murid-murid dah tahu dah siapakah guru yang akan kongsikan mengenai pentaksiran bilik darjah bagi mata pelajaran matematik. Tapi sebelum itu, ha, saya juga nak memperkenalkan juru bahasa isyarat kita. Siapakah beliau? Inilah dia, Cikgu Nur Farazila. Apa khabar Cikgu? Sihat ke? Alhamdulillah sentiasa sehat Cik Rita Cik Gunur Farazila. Baiklah jadi tanpa membuang masa inilah dia. Ha, guru yang anda lihat dekat profil tadi tu Cik Gunur Riza. Apa khabar Cik Gun? baik Akmal. Alhamdulillah. Ha, saya pasti ni murid-murid dah tak sabar dah apa yang akan uh, diterangkan oleh Cik Gunur Riza mengenai PBD dalam matematik. Jadi cikgu Cik dah bersedia? Bersedia. Jadi tanpa membuang masa bismillahirrahmanirrahim kita mulakan PBD dalam matematik bersama dengan Cik Gun Nur Riza. Silakan okay. cikgu. Terima kasih Akmal. Okey. Uh... Okey, sebelum cikgu teruskan dengan pentaksiran bilik darjah, cikgu akan terangkan dahulu matlamat KSSR uh, matematik. Okey, sebenarnya uh, KSSR matematik ini bermatlamat untuk membentuk individu yang berfikrah matematik. Apa dia fikrah matematik ni? Iaitu membina kefahaman murid tentang konsep nombor, kemahiran asas dalam pengiraan, murid tahu kan tambah tolak darab bahagi, memahami idea matematik yang mudah dan berketampilan, mengaplikasikan pengetahuan dan kemahiran matematik yang mereka telah pelajari dalam kehidupan seharian mereka. Okay, murid dapat menyelesaikan masalah dan membuat keputusan berlandaskan sikap dan nilai agar berupaya menangani cabaran dalam kehidupan harian selaras dengan perkembangan sains dan teknologi serta cabaran abad ke-21. Okey, kita teruskan. Okey, tentang konsep pentaksiran matematik dalam bilik darjah. Okey, sebenarnya pentaksiran matematik di sekolah rendah melibatkan beberapa elemen iaitu kandungan, kemahiran dan proses serta sikap dan nilai. Okey, pentaksiran pencapaian ini kita merujuk kepada standard prestasi dalam enam tahap penguasaan yang mana melibatkan tafsiran-tafsiran tertentu. Okey, selepas kita membuat pentafsiran, ia akan dilaporkan dengan menggunakan template pelaporan yang direka dan dibina untuk merekodkan pencapaian murid sama seperti subjek yang lain. Selepas guru mentaksir, guru akan direkodkan dalam template pelaporan. Kemudian uh, pada akhir pembelajaran, laporan akan uh, yang telah direkodkan, ini akan dikeluarkan merangkumi elemen-elemen yang cikgu telah sebutkan tadi, iaitu kandungan, kemahiran, proses serta sikap dan nilai. Okey, okay. kenapa? Kenapa PBD ini penting dalam matematik? Okey, sebenarnya okey, ia dapat mengenal perkembangan murid di dalam dan di luar kelas maksudnya kita tak mau kita tak tahu setiap murid ni bagaimana perkembangan mereka sama ada dalam bilik darjah dan juga di luar kelas okey dapat mengenal pasti kekuatan dan kelemahan murid bila murid bila guru melakukan PBD menjalankan PBD kita akan kenal pasti ada di antara murid yang lemah dan yang boleh menguasai setiap kemahiran yang ditetapkan okey dapat mempelbagaikan kaedah pengajaran di dalam kelas serta guru dapat membuat tindakan yang selanjutnya untuk murid yang lemah. Jadi kita akan ambil tindakan susulan secepat yang mungkin. Okey. ini yang cikgu sebutkan tadi bagaimana pentaksiran dijalankan dalam PBD matematik. Apa yang ditaksir? Okey, dari segi kandungan. Okey, topikal memahami SK tertentu iaitu standard kandungan yang meliputi empat bidang nombor dan operasi, sukatan dan geometri, perkaitan dan algebra serta statistik dan kebarangkalian. Okey, yang kedua dari segi kemahiran, proses melalui pelbagai kaedah proses matematik, penyelesaian masalah, penakulan dan yang ketiga sikap dan nilai. Yang meliputi nilai matematik dan juga sikap dan nilai sejagat bukan saja dalam subjek matematik bahkan subjek-subjek lain. Okey. Cikgu nak terangkan sedikit tentang tahap penguasaan kandungan matematik. Okey, kita tadi ada kandungan, kita ada proses, Okey, di sini tunjukkan tentang TP1 iaitu tahap penguasaan 1 hingga tahap penguasaan 6 yang ditafsir dalam kandungan matematik. Yang itu daripada tahap TP1, tahu. Yang kedua, tahu dan faham. Yang ketiga, tahu, faham dan boleh melakukan operasi asas matematik. Dan seterusnya, yang keempat, tahu, faham pengetahuan matematik bagi membuat langkah pengiraan yang kelima menguasai dan mengaplikasi pengetahuan dan kemahiran matematik dalam menyelesaikan masalah harian yang rutin dengan pelbagai strategi dan kaedah dan yang keenam menguasai dan mengaplikasi pengetahuan dan kemahiran matematik dalam menyelesaikan masalah harian maksudnya kita akan bagi masalah-masalah yang boleh menguji kemahiran murid di dalam kelas secara kreatif dan inovatif. Okey selain daripada penguasaan kandungan kita ada tahap penguasaan kemahiran proses matematik Okey. Yang pertama kita masih ada TP1 dan TP6. Murid berupaya menyatakan aktiviti atau idea matematik dengan menggunakan perwakilan perkataan menakul. Kemudian yang kedua, menerangkan. Tadi menyatakan saja kan TP1. Sekarang TP2 dia boleh menerangkan aktiviti atau idea matematik. Yang ketiga, murid berupaya melaksanakan aktiviti dan idea matematik dengan menggunakan perwakilan yang keempat, berupaya melaksanakan aktiviti dan idea matematik, yang kelima berupaya melakukan aktiviti dan idea matematik dengan menggunakan perwakilan yang lebih kompleks. Dan yang keenam, melaksanakan aktiviti dengan menggunakan perwakilan dan menyelesaikan masalah secara kreatif dan inovatif. Okey, seterusnya kita tengok tahap penguasaan sikap dan nilai. Okey, yang pertama menyatakan sikap dan nilai berkaitan matematik dengan bimbingan guru. Okey, yang kedua menjelaskan sikap dan nilai berkaitan matematik dengan memberikan contoh yang munasabah. Yang ketiga menunjukkan sikap dan nilai berkaitan matematik dalam sesuatu situasi. Yang keempat mendemonstrasikan sikap. Maksudnya dia tunjukkan sikap dia dan boleh jadi pembimbing kepada rakan-rakan lain. TP5 sentiasa mengamalkan sikap dan nilai berkaitan matematik. Dan yang keenam, sentiasa mengamalkan sikap dan nilai berkaitan matematik dalam kehidupan seharian serta menjadi pemimpin dan teladan. Maksudnya dia boleh jadi contoh dan boleh menjadi seorang guru kepada rakan-rakan yang lain. Okey. Dan ini adalah tahap penguasaan keseluruhan. Maksudnya daripada kandungan, proses, sikap dan nilai kita ada tahap penguasaan keseluruhan. Okey, yang pertama, itulah maksudnya mengimbas menggunakan kamera proses menyatakan sikap dan nilai. Yang kedua, menerangkan pengetahuan asas, menggunakan kemahiran proses dan menjelaskan sikap dan nilai dengan memberikan contoh yang mana sabar. Tiga, mengaplikasikan pengetahuan, menggunakan kemahiran proses, menunjukkan sikap dan nilai juga. Yang keempat, menyelesaikan masalah. Okay, bila memulai yang keempat, dia akan menyelesaikan masalah. Yang kelima, masalah yang rutin. Dan yang keenam, menyelesaikan masalah yang harian yang bukan rutin, kreatif dan inovatif dan menjadi pemimpin dan teladan kepada murid-murid yang lain. Okey ini adalah beberapa bahan rujukan yang digunakan di uh, sekolah rendah iaitu uh, DSKP iaitu dokumen standard Curriculum dan pentaksiran daripada tahun 1 hingga tahun 6 di mana ia adalah menjadi kitab kepada semua guru matematik di sekolah rendah. Okey uh, buku teks matematik uh, kita ada buku teks daripada tahun 1, tahun 2, tahun 3, 4, 5 dan 6. Di tahun 1, 2, 3 kita ada jilid 1 dan jilid 2 dan tahun 4, 5 dan 6 di tahap dua, okey? malah untuk guru juga kita aa, menggunakan panduan pelaksanaan pentaksiran bilik darjah, di mana di dalamnya terdapat pelbagai panduan tentang PBD yang dijalankan, aa, bagaimana PBD aa, formatif, sumatif, ciri-ciri PBD, konsep PBD yang boleh menjadikan panduan untuk semua guru matematik menjalankan pentaksiran di dalam bilik darjah. Ah, ha, terima kasih cikgu. Sekarang ni barulah saya faham apa sebenarnya mak terlamat ah, PBD ini dalam mata pelajaran matematik kepada murid-murid dan kita pun dah lihat tahap-tahap penguasaannya kan. Okeylah kita nak berhenti rehat dulu kepada anda semua. Jangan ke mana-mana selepas ini banyak lagi cikgu Nurisa akan kongsikan PBD dalam matematik. Semuanya selepas ini. Baik, masih lagi menyaksikan pentaksiran bilik darjah bersama dengan saya Akman Nazri dan semestinya ha, guru kita iaitu Cikgu Nurizan. terutama yang kepada ibu apa kan, saya pasti anda ingin mengetahui apakah antara standard kandungan maupun standard pembelajaran yang diajarkan kepada anak-anak anda ataupun murid-murid di sekolah. Kalau tahu, jom kita perdengarkan apa yang akan dikongsikan oleh Cikgu Nurizan. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Akmal. Sama-sama. Okay. Baik, uh, untuk uh, sekolah rendah, bagaimana kita nak menentukan PBD dalam matematik? Okay, yang pertama kita melihat kepada SK iaitu Standard Kandungan. Yang kedua kita akan tengok pada Standard Pembelajaran. Yang ketiga hasil pembelajaran. Maksudnya apa objektif yang guru nak capai pada hari tersebut? Dan guru akan menyediakan aktiviti yang bersesuaian untuk murid-murid dalam kelas. Kemudian, apa kaedah pentaksiran yang akan digunakan dalam kelas? Adakah senyaman lisan, bertulis, ada pemahatian? Dan kemudian, adakah murid-murid mencapai standard prestasi dan tahap penguasaan yang ditetapkan? Sekiranya murid mencapai, guru-guru akan meneruskan pembelajaran. Dan sekiranya murid tidak mencapai, guru-guru akan mengambil tindakan susulan. Okey, di sekolah rendah pelaksanaan PBD dalam matematik adalah melalui tiga cara iaitu pemerhatian, lisan dan bertulis. Pemerhatian boleh kita lakukan untuk menilai proses belajar murid, cara murid bekerja dalam kumpulan sesama murid, komunikasi antara murid. Manakala lisan murid akan berkomunikasi dengan guru, dengan rakan-rakan sebaya dan juga dengan bahan yang digunakan. Dan bertulis pula melibatkan murid, guru perlu menyemak dan memberi pentaksiranlah kepada hasil kerja murid. Okey, untuk hari ini cikgu akan fokuskan kepada standard pembelajaran seperti yang dipaparkan iaitu 2.1.2 sehingga 2.5.1. Okey, standard pembelajaran ini adalah di bawah tajuk bidang pembelajaran nombor dan operasi melibatkan tajuk operasi asas iaitu tajuk yang kedua lah dan SK-nya standar kandungannya adalah daripada 2.1 sehingga 2.5 dan huraian mengenai standard pembelajaran ini adalah seperti berikut iaitu menyelesaikan ayat matematik tambah melibatkan tiga nombor menyelesaikan ayat matematik tolak menyelesaikan ayat matematik darab menyelesaikan ayat matematik bahagi dan menyelesaikan ayat operasi bergabung semuanya dalam lingkungan 10000 Okey, cikgu nak tunjukkan beberapa contoh pentaksiran yang telah cikgu jalankan dalam kelas cikgu. Menyelesaikan ayat matematik tambah melibatkan tiga nombor dan hasil tambahnya dalam lingkungan sepuluh ribu. Okey, apa aktiviti pembelajaran yang cikgu jalankan? Okey, cikgu jalankan di mana cikgu jalankan aktiviti dia mendengar dan memberi respon secara lisan, kuis dan didik hibur. Okey, cadangan dia apa kaedah PBD cikgu? Cikgu jalankan, cikgu taksir secara lisan dan pemerhatian. Okey, jom kita saksikan video. 4820 tambah 152 tambah 593. 2 tambah 3 5. 2 tambah 5 tambah 9, 16. Enam di bawah satu di atas satu tambah lapan tambah satu tambah lima lima belas lima belas satu di atas empat satu tambah empat lima jawapan dia ialah lima ribu lima ratus enam puluh lima. Okey melalui video tadi cikgu dah menjalankan pentaksiran secara lisan dan perhatian di mana murid tersebut dia boleh uh, menunjukkan cara yang betul menambah tiga nombor berturut-turut secara lisan dan perhatian juga cikgu dapat perhatikan bahawa murid tersebut telah menguasai uh, apa ni TP yang ditetapkan. Okey, by seterusnya didik hibur. Kita nak murid-murid sekolah rendah ni kan, dia suka bermain. Jadi cikgu juga terapkan uh, permainan dam ular di sini di mana cikgu akan sediakan soalan dan murid-murid akan menjawab sambil bermain. Okey, seterusnya kita lihat 2.2.2 uh, menyelesaikan ayat matematik tolak Melibatkan dua nombor dari satu nombor dalam lingkungan 10,000. Aktiviti pembelajaran yang cikgu jalankan, latihan bertulis, kuis dan didik hibur. Kemudian cadangan keedah pebidi adalah secara lisan, permahatian dan bertulis okey ini adalah contohnya lah secara bertulis murid akan melengkapkan lembaran kerja. Kemudian yang kedua cikgu akan melihat. Oh murid ini menjawab soalan kuis dia akan mengira dan dia akan menjawab. Dan seterusnya kita gunakan juga didik hibur untuk mentaksir murid di dalam kelas. Okey seterusnya 2.3.1 menyelesaikan ayat matematik darab bagi sebarang nombor hingga 4 digit dengan nombor 1 digit. 10, 100 dan 1000 dalam lingkungan 10, Okey, aktiviti pembelajaran yang cikgu jalankan adalah latihan bertulis dan kuis. Dan cadangan kaedah PBD yang boleh guru-guru lakukan dalam kelas adalah secara lisan, misalnya minta murid membaca sifir, pemerhatian sepanjang kita menjalankan pembelajaran dalam kelas dan juga secara bertulis dengan memberi lembaran kerja. Seperti yang cikgu tunjukkan di dalam gambar inilah. Okey, murid berkomunikasi dengan guru untuk menjawab soalan, murid menjawab lembaran kerja dan menghantarnya kepada guru untuk ditafsir. Okey, seterusnya kita lihat uh, 2.3.1. Okey, ini sebenarnya adalah standar uh, standard pembelajaran yang sama tetapi uh, aktivitinya adalah projek. Nah, uh, di dalam apa uh, pembelajaran secara uh, projek ini, cadangan kaedah PBD adalah lisan pemerhatian dan latihan betulih. -betul. Maksudnya Guru-guru boleh menilai murid daripada tiga-tiga cara. Okey, bagaimana projek yang dijalankan? Okey, di sini projeknya selepas guru-guru menjalankan pembelajaran mengajar murid PDP tentang darab, jadi guru akan minta murid membuat buku skrip. Itu adalah projek yang cikgu jalankan dalam kelas. Dan sepanjang proses projek ini dijalankan, cikgu akan buat pemahatian, cikgu akan bersoal jawab, kemudian cikgu akan buat kuis dan cikgu akan melihat hasil kerja murid. Dengan Mungkin ada murid yang boleh menghasilkan secara kreatif dan inovatif. Okey, seterusnya untuk 2.4.1 menyelesaikan ayat matematik bahagi bagi sebarang nombor dalam lingkungan 10,000 dengan nombor satu digit 10, 100 dan 1,000. Aktiviti pembelajaran, latihan bertulis, perbincangan dan juga didik hibur. Dan sepanjang itu kita boleh menggunakan keedah PBD ini adalah pemerhatian latihan bertulis dan juga lisan seperti contoh yang cikgu tunjukkan di situlah. Ha, murid berbincang. Perbincangan ni Okey, kaedahnya kita dapat lihat pemerhatianlah latihan ada juga lisan, kemudian latihan bertulis dan juga unsur di didik hibur iaitu permainan. Ha, murid akan seronok dan mencapai tipi yang ditetapkan. Okey, dan seterusnya 2.5.1 menyelesaikan ayat operasi bergabung tambah dan tolak dalam lingkungan 10000. Aktiviti yang pembelajaran yang cikgu-cikgu boleh jalankan dalam kelas, latihan bertulis, perbincangan dan juga didik hibur dan kaedah PBD yang boleh guru-guru gunakan pemerhatian, latihan bertulis dan lisan. seperti inilah seperti contoh murid berbincang sesama dalam dalam kumpulan, murid bermain, murid menjawab soalan. Di sini guru-guru boleh menjalankan pentaksiran sepanjang aktiviti ini dijalankan. Okey. Ah cikgu nak share sedikit apa beberapa contoh yang cikgu jalankan dan cikgu akan bergerak ke mini white whiteboard ni untuk menunjukkan contoh bagaimana pentaksiran daripada TP1 hingga TP3 dijalankan. Okey, contohnya cikgu buat tambahkan okey 5120 150 dan 312. Okey, TP1 murid boleh membaca dan murid mengetahui bahawa ini adalah operasi tambah. Kemudian bagaimana guru nak mengetahui bahawa murid telah mencapai TP2? Murid dapat menerangkan prosedur, dia dapat menyusun nombor tersebut dengan betul. Seperti mana yang ditunjukkan dalam video tadi. Okay. Dan kemudian yang ketiga, murid dapat menambah dengan betul. Okay. Dan ikut, ikut ikut nilai tempat yang betul. Daripada rumah sah, okay. hasil tambahnya 2. 2 tambah 5, 7 tambah 1, 8. 2 tambah 3, 5 dan ini adalah lima. So, murid akan menyebut secara lisan jawapannya adalah 5582. Itu bagaimana cikgu jalankan pentaksiran di dalam kelas. Okey. Baik, ha, itu dia penerangan yang cukup padat daripada Cikgu Rizal yang mana saya pasti juga membantu guru-guru kan di dalam pelaksanaan pentaksiran bilik darjah untuk murid-murid dalam mata pelajaran matematik. Baiklah kita berdiri dulu kepada anda semua jangan. Mana. Selepas ini kita akan kembali dalam pentaksiran bilik darjah. masih lagi menyaksikan pentaksiran bilik darjah bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga guru kita iaitu Cikgu Norizan. Saya pasti ramai lagi guru-guru di luar sana maupun ibu bapa ingin mendengarkan, mendengarkan lagi apakah penjelasan yang bakal diberikan oleh Cikgu Norizan. Silakan Cikgu. Okey, uh, Akmal Cikgu akan teruskan uh, setelah Cikgu dah bagi contoh yep. uh, tentang apa aktiviti PBD yang sesuai dijalankan. Okey, Cikgu akan teruskan apa rekodan dan pelaporan pentaksiran bilik darjah. Okey. apa dia perekodan sebenarnya? Okey, perekodan adalah proses merekod pencapaian murid berdasarkan tahap penguasaan yang telah diperincikan dalam dokumen standard kurikulum dan pentaksiran. Okey, perekodan ni guru-guru akan merekodlah daripada apa yang murid dah capai tadi dalam kelas melalui lisan pemerhatian betul, betul ini, guru-guru akan merekod dalam template yang disediakan. Okey, ini adalah contoh template yang guru-guru perlu gunakan untuk merekod pencapaian murid Berdasarkan uh, TIPI ataupun tahap penguasa yang telah disebut dalam DSKP lah, Dokumen Standard kurikulum. Jadi guru-guru perlu merekod uh, nama IC murid jantina dan berguna mengikut pengetahuan yang ditetapkan selain daripada kemahiran proses sikap dan nilai juga tahap keseluruhan. Okay, seperti yang tadi cikgu dah terangkan. Okey. Manakala pelaporan pula ialah proses menyampaikan maklumat pembelajaran dan pencapaian murid dari semasa ke semasa. Tadi kita rekod, sekarang kita nak laporkan pula. Okay, uh, mengenai kemajuan dan perkembangan mereka dari segi pengetahuan, kemahiran dan nilai seperti yang dihasratkan dalam kurikulum. Okay, pelaporan perlu diberikan kepada ibu bapa dua kali setahun. Sama seperti subjek-subjek yang lain dan juga tahap penguasaan diperolehi daripada borang perekodan yang telah guru-guru rekodkan tadi seperti yang cikgu telah tunjukkan. Okey, suka di uh, cikgu nyatakan di sini untuk tajuk yang cikgu terangkan tadi untuk SK dan SP yang cikgu terangkan tadi, guru-guru perlu menghabiskan dahulu uh, standard pembelajaran barulah murid-murid uh, di tajuk nombor uh, di bidang nombor dan operasi barulah guru-guru boleh meletakkan TP untuk murid-murid uh, di kelas yang berkenaan. Uh, bukan uh, bukan sekadar murid boleh tambah tolak darah bagi guru-guru terus rekodkan. Tapi guru-guru perlu menghabiskan ikut bidang tertentu barulah rekodkan dalam template yang disediakan. Okey. Uh, cikgu rasa uh, setakat itu saja penerangan cikgu. Uh, Ah, itu dia penerangan ha yang baru saya diterangkan oleh Cikgu Norizan kepada guru-guru di luar sana. Macam tadi Cikgu Norizan ada beritahu bahawa guru-guru seharusnya menghabiskan uh, standard pembelajaran dulu. Betul Cikgu? Betul. Ah kalau tak nanti akan apa Cikgu? Akan menyukarkan dari segi perekodan ke macam mana uh, Cikgu? Maksudnya uh, setiap bidang uh -huh. pencapaian murid adalah berbeza. Jadi okay. kita uh, perlu adil untuk menilai murid-murid bukan uh -huh. saja pada kemahiran tertentu, malah dia uh -huh. mesti menyeluruh. Ah. dan holistik. Ah, jadi, kita dapat uh, pencapaian murid yang kita mencapai tahap yang paling terbaik. Lah. Ya, dan saya pasti dari segi uh, pentaksiran bintang ajaran ini juga, sekiranya sebanyak dapat membantu murid-murid yang mungkin uh, agak orang kata kurang mahir di dalam sesuatu mata pelajaran tersebut. Betul, Cikgu? Betul. Sebenarnya, uh, murid ini dia uh, berbeza. Hmm. Jadi, guru-guru dalam kelas pun kalau boleh kita um, jalankan pembelajaran secara terbeza untuk menilai murid-murid dalam kelas. Baik. Jadi, haa. Haa, terima kasih bagi yang diucapkan kepada Cikgu Nurizan. Tapi sebelum kita mengakhiri pentaksiran bilik dajah kali ini, Cikgu Nurizan, saya pasti Cikgu Nurizan ingin memberikan rumusan yang secara ringkas dan padat kepada guru-guru maupun ibu bapa di luar sana. Silakan, Cikgu okay. Nurizan. terima kasih. Pak. Baik, uh, untuk pentaksiran bilik dajah, haa, bagi subjek matematik, mm -hmm. kita, ada per, kita ada beberapa elemen yang penting yang perlu guru-guru Aa, apa bagi pentaksiran mengikut uh, kandungan proses nilai dan sikap seperti yang cikgu dah terangkan tadi. Okey sebenarnya matematik ni aa, kita boleh jalankan pelbagai aktiviti untuk menarik minat murid. Kita tak mau murid-murid merasakan matematik itu satu agak yang susah. sukar. Ha. Jadi guru-guru boleh menjalankan pelbagai aktiviti ada lisan, ada pemerhatian, ada bertulis, mm -hmm. kemudian ada bentuk permainan didik hibur kan. Jadi murid-murid dengan sendirinya akan menyukai mata pelajaran matematik. Jadi bila guru-guru dah selesai jalankan pentaksiran jangan lupa buat perekodan dan laporkan supaya ibu bapa dapat mengetahui mm -hmm. tahap pencapaian anak-anak mereka di sekolah. Terbaik Cikgu Nurizan terima kasih diucapkan sekali lagi dan tak lupa juga kepada jurubahasa isyarat kita Cikgu Nur Farazilah yang bersama dengan kita betul Cikgu Nurizan kan? Yeah. Okaylah, kita akan jumpa lagi di pentaksiran Bilik Darjah seterusnya. Saya Akmal Azri Assalamualaikum. Ingat sentiasa jaga diri. Bye-bye.